Yokoso Mina. Jadi korang nak belajar bahasa Jepun, tapi tak tahu macam mana nak start. Aku tak nak jadi macam ni. Aduh, aku suka bahasa Jepun, tapi aku tak tahulah nak belajar macam mana. Macam mana aku nak start? Jadi hari ni aku akan ajar korang cara untuk start belajar bahasa Jepun daripada kosong dengan mudah. Dan kita mula sekarang. Pertama sekali, yang aku betul-betul sarankan dan ramai orang sarankan adalah kau kena belajar hiragana dan katakana. Belajar hiragana dan katakana adalah permulaan untuk semua orang yang belajar bahasa Jepun. Sebab apa? Ini adalah salah satu basic yang paling important untuk engkau bermula. Sebab dengan dua benda ni, kalau kau tahu kau boleh buat, kau boleh pergi lagi jauh. Jadi dari mana korang nak belajar hiragana dan katakana ni? Aku sarankan video yang aku tengok dulu, iaitu pergi ke Japanese Spot 101 dan kau tengok video hiragana dan katakana dia. Video tu sejam lah setiap satu. Tapi jangan risau, sejam tu memang bermanfaat. Sebab apa? Kalau kau habis je tengok benda tu, kemungkinan besar kau dah boleh ingat banyak-banyak benda. Lepas tu ada dua cara yang aku boleh sarankan. Kalau lepas korang dah belajar tu korang rasa macam aku nak test lah, aku nak cuba aku punya kehebatan hiragana dan katakana ni. Jadi aku ada dua cara. Yang pertama adalah korang gunakan Duolingo. Aku tahu yang Duolingo ni ramai orang kata tak bagus untuk start, tapi untuk aku Duolingo ni bagus kalau korang setakat nak belajar hiragana dan katakana saja. Dan cara kedua yang kalau korang rasa korang tak nak lah pakai app ke apa ke, okey, ada dua website yang aku boleh bagi dan aku linkkan ke bawah, iaitu DJT Guide dan Itazura Neko. Jadi macam mana website ni bekerja adalah diorang akan bagi kau satu huruf dan kau kena tekan lah dia punya romaji dia apa. Jadi kalau korang rasa macam tak nak guna app, gunalah ni. Ini adalah satu cara yang bagus untuk akulah, untuk korang mula mengingat hiragana dan katakana yang boleh menolong korang start daripada kosong lah. Cuba je antara app atau website yang aku bagi tu dalam 10 minit sehari ke apa ke, dan lepas tu korang nak buat apa buat lah. Tapi yang penting ada praktis. Seterusnya, lepas korang habislah semua benda tu, aku akan sarankan korang belajar diorang punya grammar atau tatah bahasa dorang lah. Jadi seperti mana yang korang tahu, kalau korang nak faham bahasa apa-apa pun, korang mesti belajar tatah bahasa dia. Jadi ini adalah recommendation aku kalau korang nak start daripada kosong dengan mudah sikit lah. Ada dua jenis juga yang aku boleh sarankan. Jadi yang channel YouTube yang aku boleh sarankan adalah Kyodoli. Kyodoli tu adalah satu YouTube channel yang aku rasa dia akan ajar kau natural Japanese grammar yang mungkin channel lain tak masukkan. Dan ramai orang dah setuju dengan benda ni, dan aku sendiri pun setuju. Dia membantu aku juga dalam sesetengah benda yang aku tak faham. Aku rasa macam peningnya benda ni. Lepas tu bila aku tengok video dia kan, aku rasa macam oh macam ni. Oh okey, faham. Channel kedua pula adalah Taekim Japanese. Dia ni memang popular dalam kalangan orang yang belajar bahasa Jepun. Sebab apa? Dia memang guide dia memang dah diproven banyak membantu orang. Dan dia sendiri pun ada channel YouTube dan juga website yang korang boleh tengok kalau korang jenis yang kena baca ataupun korang kena tengok video. Dua-dua ada. Search Taekim Japanese dekat Google ke dekat apa-apa ke akan keluar lah. Dekat YouTube pun sama. Dan alternatif kepada Taekim pula adalah Sakubi. Sakubi pula dia boleh kata macam Taekim, tapi dia propose caranya lain sikit lah. Dia tak adalah sebiji macam Taekim. Tapi aku gunakan Sakubi ni sebab aku rasa dia lebih mudah faham sikit lah pada pandangan aku. Dan korang boleh tengok dua-dua ni dan check lah yang mana satu yang korang rasa macam yang sesuai dengan korang. Dan lepas pening-pening semua benda tu, korang dah belajar hiragana, korang dah belajar diorang punya tata bahasa, korang rasa macam okey, aku dah bersedia untuk next step. Apa benda next step dia adalah korang kena mula membaca. Aku memang ada satu website dan satu app yang aku rasa boleh membantu korang dengan banyak. App yang pertama adalah Satori Reader. Satori Reader tu adalah satu app yang membolehkan korang baca artikel yang diorang dah buat, dan diorang akan susun daripada mudah sampai dah ke susah. Dan aku sendiri pun gunakan benda ni sebab apa? Dia bagi kau hiragana campur kanji. Korang boleh tukar kepada hiragana saja. Korang boleh jarakkan huruf-huruf dia supaya korang tak susah nak baca. Korang boleh buat macam-macam lah dalam app tu. Jadi untuk aku rasa untuk beberapa artikel pertama dia akan membantu korang dengan bagus lah. Dan cara kedua untuk korang start membaca adalah Dokusho Club. Ini adalah satu website yang penuh dengan free reading resources yang korang kena tekan je, korang kena cari je. Daripada level baby pun ada, daripada level dah tinggi sikit pun ada, sampai mana-mana lah, korang kena cari je. Dia ada short story, dia ada novel,
Dia ada macam-macam kalau korang nak pergi. Dan aku rasa itu pun salah satu cara yang membolehkan korang belajar dengan lebih mudah lah. Dan aku rasa itu je yang korang perlu start dulu. Aku nak cakap pasal kanji, tapi aku takut kanji ni akan menakutkan orang lagi. Jadi aku nak semua orang start dengan hiragana dan katakana je dulu, dan dia punya tata bahasa. Aku rasa aku perlukan kanji ni untuk aku upgrade diri aku. Aku nak buat orang rasa macam tu. Okay, dalam next video aku mungkin aku akan cakap pasal kanji. Dan kalau boleh, subscribe YouTube channel aku untuk tengok video tersebut bila dia keluar nanti. Dan special segment untuk video ni, A Word with Ibu. Jadi segmen ni aku akan ajar korang satu perkataan Jepun setiap video. Dan perkataan untuk hari ni adalah ongaku. Music, ongaku. Contoh sentence yang boleh digunakan untuk ongaku adalah watashi wa ongaku ga suki desu. Aku suka music. Okay, thank you for watching. Dan aku harap korang dapatlah sikit daripada apa yang aku cuba nak sampaikan ni. Dan ingat satu quote ni semasa kau belajar bahasa Jepun. It's a marathon, not a race. Jadi korang take your time, belajar slow and do your best. Okay, that's it for me. Goodbye minasan. Bye bye.